ni Porsche Cayman S lah. Yes, it's a Cayman S. Yang ni model baru. Kalau yang model lama, harga ok, RM98,000. Yang ni yang baru, RM300,000. Porsche tadi tu sebaru MMC wajar, enjin Lancer Sedia. Ni masih pakai enjin Sedia lagi ni. Tapi ada enjin Cam Pro dan Renault 1.8. Ini 1.6 Sedia enjin ni. Porsche. Wajah MMC lalu itu sebenarnya enjin GLX 8000cc ke.